Yen ma pai gan ne a dage ko jana taro ngau bune a dage si kaleda lere salad lere a dage si ki chicken with gravy or flight yeah extra gravy extra gravy lere a dage si ki si ki loilo chana tu ni umrok su yau tu ni ngasi ti cha da bia de si yau tu ni loilo chana bini ko cha umrok lo chana dai ja loilo chana bini a dage aham bagi ti mayam da tam na sa ba pam zabe si dau si ka tang khal lag hai ba tare na tra ko gi vibe mom tang taro ne okay yeah go yeah yeah Ya sama sih one to region. Sekalian kan bunyi mah. Pagi tahu ni dah. Ah doi tadi. Nan taro bai lah nah. Bai kan mah antoi lah. Ha. Okey. Ish mai Lamborghini gi foto mah bai pereja. Are ya ki. Ni wa. Puas eh. Yes. Ish. Mari Korea gi foto lagu. Korea gi foto ni. Luai hapsen ngere maru wa pas ho le mai posi dia. Lu ti shu pi rong ne jo. Sa dra tin de thoke ne. Ri ne asi lu pa ja. Am pum pur di ko kai kalam do ja ne itna tra. Ai ne pha gi to jo bi shu lan jo tin ti. Ado me am video jo jo like am dong to sen bi rong. Me am je like to je pe ka we bo ko. Do to bi ro mo do ga video sum nam ning bo do ji. Me am video ko yeng bi rak pe ha ning ali tan tha ga chari. Ya go ja. Ha ko ka do ya. Nai pot di kape. Ai mung toke tu di ko. Ai yu nang gi patak chotok tok san di ko. Tu. Nai tu. Ya. Mana khadu oi jagra. King wa tu mini gena. King of the Challengers, sir. Hei, cara. Mungkin tuan sampai. Kalau jadi dia. Harus. Three, two, one. Ia panggat kere. Ia malah apa dong? Ia stop. Mahi je dia. Ho. Pai dong lagi. Oh my god. Makan. Makan juga. Lokal yang ni. Saya nak menerima. Hai, saya nak habis. Okey. Ini dah lo. Damn.
kalau dah lah. Done. Pizza kita. Okay. Oh my god. Tan masawa ka na. Ha? Sabo. Mo sabay ni. Mama. Kita pergi. Ini kita pergi. Gravy kuah gitu deh. Pusat kalian. Pusat kalian. Saya tetap gila. Tahu ini, pusat kalian. Pusat kalian, Pak. Mana? Saya jatuh, saya jatuh, saya jatuh. Masih aja dah. Pusat apa? Tentang ya? Pusat yang ngomong deh. Ha? Pusat ya, Arut. Kita ini apa? Cakap. Saya dengan ini reaction pan, one, two, no. Bap! Cimu, hikam tu hujan. Halo. Nampak apa? Nampak juga main pucuk dari biar lo. Biar dah lagi sih, sih. Umur kau lebih cepat. Oh my god, ada sih macam ni ya. Kau nak cara? Kau ni apa? Nampak boleh kau tanya lagi kau ni. Okay. Asin teruk. Kamu ni sih jem dia. Macam ni jatuh lah. Ayo dia, saya nampak dia ada, mahu di kerum dasar tu itu kan, kan? Ayo ni apa kau? Nanti buat apa punishment cerita orang tu dia. Ayo punishment orang tu. Ano mai apa kau ini punishment di sana nampak dia ni makan apa putar eh? Mah jengah sih tu kau yang putar kita. Ano sah matung dah kau yang ah hostel tu orang eh. Kisah zaman mandiru mana tu rupusiu, colorful.
color phone ya kau jadi. Makin om sah satu re. Ada punishment yang ngasih gitu, yang tuan bawa mangat tau juga punishment yang betul re. Kau ini itu lupa je masalah je musik morok sah, ada nak tau kau re atau video je mereka tu lotion gitu bagi yang nungai tapi dia amat diwe re atau foto mau untuk mau cak. Bulat sah je nih di masih di karena potensi dia sah dia nahange satu gigi ni satu punya. Aduh, di praktek le memang ni pun morok kau betul re. Aduh tu na. Kau kalah betul piramid. Okay, aduh tu na punishment je ngasih gitu tau juga positif. Sam-sam dah ada, ayah jangan lupa lagi mampangkan strength sih yang agak tahu punya. Yes. Kamu lah. Ayah tahu tuh pos ya. Ayah tahu tuh pos ya. Kau ikhaya mana nampir deh, bah. Ayah ina masuk kerja baru fasi. Wah, dia kau ini. Wah. Masak dia tangan doy naik tarai. Jangan lupa masak siapa na. Neng mang na kamera nampir bah. Dati ni sih. Masak tongkol ada ni. Nuh neng na jago cagai tu. Kamu lah. Tongkol sih dah. Masak tongkol ni tuh. Tongkol kamu ngadrap, tangan kamu ngadrap. Ngambil di kami ni. Aduh tu taraga. Nang jago cagai ni. Taraga di. Tung tung jago cagai ni apa? Tung tung jago cagai ni. Aduh kamu tadi ya. Tarak taraga di tini si kamera itu tu ni kang. Dokter dah. Aduh saya kamera musim gaya sini juga. Nang lawa ya. Aduh panis minyak ni. Panis minyak. Lakum lakum. Ya. Lakum. Cepat lakum. Tung kamu sih tu ni anjir lo tungkol. Tung. Aduh, ni si Gong Jie, si Gong Jie, siapa tu? Di kita ada orang ni, si Ngah Ba, Ngah Ba. Hush, kari no tu ni siapa? Taro taro. Ya bro. Ya le, dance tau tu ni semua kerja tu ni. Dance ni ba. Ya, di nomor kan? Di lumia ba. Din tak din tak din, din tak din tak din, din ting ting, apa makan dah loh, apa ni? Din tak kita din. Tak kita din, tak kita din, tak kita din. Tunggu yang mana? Hey, haya, haya re, haya, haya, haya re, hey, haya, haya re. Tapi masal tak bi? Hey, haya, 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 haya re. Din tak kita din, din tak kita din, din ting tang tak kita ting tang din. Ya, ya, ya. Apa? Kumpat lagi ni, pam pot boi tre. Panis ni nak kita tahu tu dia re. Kaya ni haji wo. Tatalo, tatalo, tuol tu. Ya, ya, depan mulai. Kong ham tuol tu. Si panis minyak dia ada. Hai. Si panis minyak tahu dia ada. Kenapa lo? Aiyah, aiyah, dia ada panis minyak. Eh, kenapa jadi dia ada apa aja? Ada di pun tu di. Ada minyak. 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 Ada Kau mii masih tunggal lah, jauh cari sih yang nungai betul dek. Ada apa apa pun orang tu dipegi dek. Ada nama tangki punishment, air punishment macam dipilih ya, orang bra. Ada kerja yang nama kau lagi nak kata le. Air yang mana ninjang ni pokok. Kau nombor ninjang ni. Ninjang ni dia kau lagi lahirau macam dah kau lagi lay kau lagi lay lam thokpo dek kau lagi lagna betul orang bra. Lay lagna betul, lagna betul. Lay ngau betul lagna betul. Lekai dek kau lagi mana mana. Kalau tak betul tu macam mana? Aku ishana bu, ini lay ubi ishana begitu aku tu. Tahu. Lay aku ini tahu betul. Aduh mana tahu betul? Aku ini sum ishana bu mung dah itar leka. Aduh gini mung dah lay lagna betul, hangbra. Aini lay lagna tu ini. Aku angan orang ishana betul itar le. Salut memories ni mending tu ini. Aku angan. Salut memories. Aku angan sum tu leka. Tak aku lapu ke tangga, lecet leka. Mana leka lagna betul ya? Nampi kau betul ya? Aduh gini kulagna tu itar leka. Aduh aku ini nang tahu tu pos. Siapa sah leka tahu tu ini ya? Aku ini humang otar leka. Senin mesti tak tengah leka. Hey, kong senin tu orang tu. Kong tu tahu leh ni. Kong kita tua tu ayah leh. Eh, kong pergi tu kong dia leh. Dah leh, nanti humang otar tu ni nang. Humang, humang itu ayah leh. Mesti silap. Aduh, kalau live pun bumi tu na ini aku sah tu je. Yes. Live pun bumi aku lagi. Aduh, sih posnya aku lagi cuma agak agak tu aku lagi cahana pun potong ni aku tahu tu je. Asyik beri short pun bodoh nanti aku sini. Nenek aku. Ya. Shalat. Aduh, pergi lakukan apa dah. Always time ID free silap tua leh dong. Halo. Oke. Dor. Tidak jin. Bobo kamu masih yenge. Lo ini yenge. Ayosh. Wash. Acting dia. Ya. Ya. Perut semangat tau bisa jauh deh nak. Ay. Wah. Wah. Salah tadi. Aina lai tanah bumi ni ko. Perut patok ya. Ya, salah tu. Ya, Pak. Aina lai bumi ni ko. Jadi, One, two, three. Oh, nampu, nampu. Hui, hui. Ya, betul ya.
Nungingin siya. Ay, nungingin. Namula-mula ako. Ato miyam. Saya dengan sedikit itu senjara ke video jadi yang nungai biru, video jadi yang nungai biru di like tau biru mau subscribe tau biru mau share tau biru mau, aduh kau yang, komen tau biru mau, komen tau biru mau, aduh kau mau yang, kau lagi, aisyah no pakai Instagram link tujuh aisy, aduh di description tu, aduh hapser ke video kau dengi, mau yang follow tau biru mau, aduh magi fitness kita digi, aduh matik matik foto nung tu videos, takar punya support tau buena, follow tau biru mau, aduh kau support me, aduh juga. Mayam, kami yang termateng tahu ni, punishment itu high biro. Punishment ni, mayam tahu punya mungkin jadi nak kaui kerana tahu hidup apa. Mayam tu nungai kata apa, nungin kata apa. Aduh, message pupu erka suka. Aduh, kami yang tu pibiramu punishment tu. Aduh, kari kari challenge tahu. Polak bukan nanti apa tu? Polak bukan tu nanti apa itu? Polak bukan. Polak pura. Syarat pura, nana. Syah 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 syah. Kang layak dah. Yai pere.